Datuk Seri Ismail Sabri bin Yaakob, Perdana Menteri ke pentas utama. Dipersilakan. Pada tahun 2013, beberapa GLC dan GLIC telah bergabung usaha untuk menubuhkan rangkaian tindak balas bencana GLC-GLIC ataupun GDRN bertujuan menyelaraskan pemberian bantuan sosial dan pembinaan semula selepas bencana alam atau malapetaka. Antara tahun 2013 dan 2016, rangkaian ini telah menyumbang kepada operasi pemulihan dan pembinaan semula, terutamanya untuk mangsa banjir di Kelantan, Pahang dan Johor. Dalam tempoh 2 tahun, sejak tahun 2020, GDRN juga telah berjaya membantu lebih daripada 450,000 orang yang terkesan akibat pandemik COVID-19 dan banjir dengan pelbagai jenis bantuan bernilai RM327 juta termasuk geran padanan kerajaan melebihi RM55 juta. Kerajaan sedar perlunya potensi rangkaian GDRN ini ditambah baik supaya ia bersifat responsif dan lebih proaktif dalam membina keupayaan dan daya tahan keluarga Malaysia. Sempena majlis ini, saya juga mengumumkan bahawa GDRN kini dikenali sebagai GLC Demi Rakyat dan Negara dengan skop yang diperluaskan daripada jalinan kemanusiaan sedia ada kepada jalinan ilmu dan jalinan sejahtera. Jalinan ilmu merangkumi biasiswa, peluang dan akses pendidikan serta pembangunan kemahiran insan, manakala jalinan sejahtera mengutamakan pembinaan kehidupan dari segi menjana pendapatan, membina kemahiran vokasional dan ilmu pengurusan kewangan serta memastikan kesejahteraan kesihatan dan alam sekitar. Dengan skop baru corporate ini, GDRN akan menerajui usaha tanggungjawab sosial corporate secara lebih selaras dan teratur bagi mengoptimumkan sumber terkumpul GLC dan GLIC sekaligus memanfaatkan lebih ramai B40 dan golongan tumpuan tertentu. Cepat.